Ada tak any ada pengalaman seram dan sebagainya? Ada one in particular, it still haunts me sebenarnya. It happens during 2013. Masa tu I baru masuk college for the second time. And then biasalah, you know, college bila baru masuk, you have to do orientation, right? And then masa orientation tu, actually I sprained my buku lali. It is almost like macam you think, oh, this is a sign that you should go. Right. But nothing really happened yet. So my mentor, dia cakap dia orang kekurangan orang to go to the orientation. So I volunteered myself to go. Dalam kaki memang tengah sprain tu. And bila kita arrive kat sana, biasalah kita try to settle down, benda apa semua. Everything really went smooth. It never really occurred to me yang sebab I ni daripada kecil memang suka berpindah randah. Bukan, it's not really my choice. Right. So bila berpindah randah, you have to went through again the orientation and such. So this one in particular never really struck my nerve yang katakan, oh, orientation, biasalah. And then bila esoknya, bila kita dah settle down, so esoknya biasalah baru start the break the ice, benda semua. And actually there was satu activity yang kita orang kena go around the places. Is it okay if I say the place? Yeah, go ahead. This happened in Janda Baik. Okay. Macam, actually you know kan, Janda Baik is tempat recreational, people just lepak-lepak. Yeah. So it is a very safe environment to say, yang kita takkan expect benda. So masa kita orang kena orientation for that one particular activity, that what do you call a mentor, is it? Atau facilitator. Faci tu dia biasalah, faci garang, senior, junior staff, and dia jerit-jerit lah, kata give me a reason why you should keluar daripada sungai ni. Masa tu kita orang kena rendam dalam sungai. And then masa dia tengah-tengah jerit tu, tiba-tiba dia stop. Kita orang semua blindfold. And then dia kata, excuse me. And then someone take over dia sebenarnya. And what time this happened actually? Masa tu siang. Dia set kita orang tengah buat aktiviti kan. And then bila kita orang dah balik, semua we settling down untuk isyak, makan, pergi semayang. Untuk aktiviti malam tu, kita orang semua berkumpul dekat satu tempat. Sekejap, I ada soalan. When you say tadi facilitator bagi arahan, lepas tu somebody else ganti dia punya suara. Yes. What is that? Bukan ganti suara dia, just taking over dia. Tiba-tiba dia tengah marah-marah kita orang, dia stop. Dia stop talking. And then facilitator masuk, dia kata okay, kita batalkan benda ni. Just memang terus berhenti. And then kita orang pun just bangunlah, pergi makan. Dan bawa ke malam, still benda ni tak jadi apa-apa lagi. Sebab everyone memang tak expect apa-apa. So bila masuk je isyak, habis isyak, kita orang semua berkumpul, tiba-tiba dengar jerit. Screaming. The screaming is so absurd sebab to be honest, our place is quite big. So the tempat kita orang berkumpul tu atas bukit. Tempat yang dijerit tu dalam surau. So dia baru lepas mayang, dia jerit. Everybody daripada bukit tu semua turun. Aktiviti malam tu dibatalkan. Rupa-rupanya Faci tu kena rasuk. That one Faci yang I told dia jerit-jerit dekat sungai and suddenly stop, dia sebenarnya jerit situ. Still, kita orang tak tahu nak buat apa. Kita orang panggil local imam untuk datang, cubalah apa yang patut. And then dia kata, sorry, I have to take a minute sebenarnya. It's okay. Dia kata macam ni, you guys datang uninvited. Orientation, how we supposed to get the invitation ke apa ke kan? Everything goes to administration and such. So bila dia cakap you guys datang uninvited tu siapa? Is it everyone yang datang ataupun this particular person yang menjerit tu, which is the Faci? Dia tak bagi clue still. And then tiba-tiba the same imam cakap, ada tak among you guys yang boleh baca Yasin to help, sebab dia sebenarnya tak boleh tolong. Bayangkan local imam asking
ask budak-budak itu baca Yasin. It's quite absurd, right? And then somehow benda tu escalated quickly. Almost satu kampung datang for that one person. And malam tu kampung sekitaran Janda Baik tu yes, the locals yang duduk dekat area chalet kita orang duduk tu. To make matters worse, yang merasuk the first Fesi tu is the mom, the makhluk. How to say? Remember I told you about the sungai yang kita orang kena rendam tu? Actually what happened was, masa dia jerit-jerit tu, makhluk tu saw the girl, the Fesi menjerit-jerit, dan dia mengganggu ketenteraman dia. Jadi Fesi tu ganggu ketenteraman makhluk tu? Yes. Okay. Yang dikatakan memang nasib dia tak baik lah, to be saying, yang katakan dia jerit and benda tu mengganggu benda tu, and dia choose untuk rasuk lah perempuan tu hanya sebab tu, for no apparent reason. Kata dia sebab perempuan ni bising, aku rasuk dia. And during that time, macam mana korang tahu yang that is the reason benda tu rasuk? It was during masa kita orang masuk baca Yasin. Dia kan ustaz tu macam, so kita orang masuk and kita orang kena baca kat tepi telinga dia, and dia suddenly ha like that, kata aku pilih dia ni sebab dia jerit-jerit dekat tepi sungai. Aku tak suka dia. The exact words, I still remember it till this day lah. Sebab what to say, benda tu it's draining people around yang the person yang kena rasuk tu. Sebab everyone yang try to pin her down tak larat. Somehow rasa I cannot do this, can someone please take over? Tapi kalau bukan kena rasuk physically, orang tu dia memang kuat ke, or dia perempuan je? So masa dia tolong pin her down pun lelaki. And quite around 5 people including me, and there's another kita punya lecturer duduk pin dia sekali. That thing lasted for almost subuh. Bayangkan, remember I say isyak, right? Almost subuh, and end up everyone tidur dalam surau tu. Jadi sepanjang isyak ke subuh ni dia memang buat bising terus? Yes, and then dia berhenti sekejap, and then dia gain balik energy dia gitu. Masa tu kita orang semua tak boleh buat apa-apa actually. Semua orang either duduk dekat dalam kemah ataupun tidur dekat surau. Tak boleh nak buat apa. And then kebetulan pada masa tu how to say it, memang tak ada I ikut I tidur sebelah dia. Malam tu nak bawa ke esok, I tidur sebelah dia, and bila I bangun di depan mata I, dia buka mata besar macam, "Hi, sukanya jumpa you, happy to see you." Pagi-pagi. Dia cakap macam tu? Tak. It almost like macam dia baring macam ni. I really didn't expect that, sebab yelah kita tidur dalam surau ramai-ramai, siapa tahu tidur sebelah siapa. Like kalau dia berubah tempat ke, like we really don't know. And okay, the whole orientation was call off, kena batal. Kita tak sempat even habiskan the whole course. And then kita pun start kemas balik, nak balik ni apa semua. Memang kita orang ingat, okay, habis. Apa-apa kita bawa balik ke Kuantan. Sebab the thing is, benda ni escalated jadi teruk. Sebab the first person yang kena rasuk tu merasuk lagi seorang. Dan yang merasuk lagi seorang tu adalah anak kepada makhluk tu. So it's a mother and a daughter actually. Yang rasuk tu you don't know, tak tahu di jenis apa. Totally tak sama orang. It's just, kalau orang Melayu kata, dia pergi daripada orang yang lemah. So dia just randomly rasuk. Tak, yang entity yang masuk dalam badan tu, you don't know, tak tahu apa benda tu. Tak tahu. Kalau maybe you panggil penunggu, I think so. Penunggu tu. And then bila dah nak balik tu, okay, masa nak balik kita orang duduk dekat depan bas, just kumpul, assembly point, stuff. And then there's a junior asking for my camera sebab dia tahu I tangkap gambar.
around the places apa semua. So I bagi je lah sebab dia mungkin nak tengok gambar dia. Bila dalam tukar-tukar, bila biasalah kamera bertukar tangan ni, tiba-tiba ada seorang juri cakap, Kak Raja, did you see this photo? There's something wrong in this photo. Saya cakap, apa dia? Tunjuklah kan sebab dia tengok kan. Sebab kita randomly just take picture, mana ada masa nak tengok closely. And then dia notice there's something dekat pokok. Actually ada bagi gambar tu. I wish I could show it now. So later kita ada gambar tu? Yes, ada gambar tu. Gambar tu diambil masa the first night kita orang set up the tent, kemah. So biasalah bila kita tengok gambar kemah, kita tengok orang tengah set up kemah, bla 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 bla. So people really don't have time to settle down their stuff. So bila budak tu kata, there's something in pokok. Lagi sekali, kamera tu sekelip sampailah ke MPP. Yang perempuan yang kena rasuk tu is sebenarnya MPP lah, Faisy. So bila kamera tu sampai ke dia, sampai dia dah bertukar. Something wrong, yang dia macam dia terdatap cakap. Dia nampak gambar tu, dia senyap. Padahal dia being talkative lah sebab kita orang ingat dia dah okey. And yelah kan, kita tak tahu. Ini yang kena rasuk yang dengan kena mak dia. Yes. Mother one. Okay. Mother. Sebab dia yang start dulu. Yang lain semua macam biasa-biasa je lah. And then masa kita orang jadi masa ni yang kena rasuk dengan anak dia apa jadi? Yang kena rasuk dengan anak dia just mengikut mak dia. Mak dia cakap macam mana nak cakap, dia jerit-jerit, faham tak? And then anak dia pun cakap menyaut. Macam tu. So yang the second yang anak rasuk, the second girl tu ada boyfriend. Tapi I think boyfriend dia maybe overreacted. Somehow mungkin tersampuk sekali. So end upnya malam tu 3 orang kena rasuk. 2 perempuan, seorang lelaki, which is the boyfriend. Girl lah. But then bila kita nak balik tu, it was almost like dah nak maghrib. Kita berhenti dekat R&R Temelloh. Everyone still minta my camera untuk nak tengok apa benda yang sebenarnya ni. Siap MPP tu cakap, ambil balik kamera kau. Mana kamera kau? Almost like nak marah I. Cakap, just ambil balik kamera ni. Macam dia ingat I yang bagi ke orang lain. Padahal it's just people that tengok gambar orang. And then somehow sampai ke tangan yang kena rasuk tu. Dia tengok, dia terus senyap. Kita orang teruskan perjalanan nak balik ke Kuantan. Something happen lagi sekali. Dia kena rasuk kat tengah-tengah highway. Sebab dia naik kereta. So kita orang yang the rest of us naik bus. And then dia naik kereta dengan? Dia naik kereta dengan my lecturer. So diorang satu group kat depan, diorang kat belakang. Tiba-tiba bila kereta diorang berhenti, kita orang pun berhenti lah. And then tahu-tahu je my lecturer dah buka tikar dekat luar kereta nak baringkan dia. Nak baringkan that girl supaya dia boleh ada space tu. Itulah kan. Somehow there's one pakcik berhenti di jalan, dia tolong kita orang. Dia tolong kita redirect kita orang pergi satu kampung untuk minta satu macam pertolongan. Orang kata I don't say dukun, maybe orang yang tahu benda-benda ni. End upnya malam tu sampailah ke pagi pukul 7 kita orang kat situ. Sebab it was so intense malam kedua yang dia kena rasuk tu, which is dekat another place yang kita orang pun tak tahu. But somehow benda tu ikut lah. Bila dia ikut tu sampai ke rumah tu, macam nak cakap, rumah tu bergegar, senang cerita. It shaking. Sebab rumah tu I tak tahu, mungkin rumah tu uzur ke apa, I'm not really sure. Sebab kita orang pun tak naik ramai. Semua orang rumah kampung. Rumah kampung, yes. It's not really nak macam nak runtuh ke apa, but standard rumah kampung. Sebab bila dia masuk, gegar. That lantai tu shaking. Kita orang macam, what is happening? Ada quake ke apa? For me personally, benda tu almost like one after another tau. It hits macam quite a delay time. So macam, is this real? Is this real? And then pengakhirannya
ada seorang pakcik tu datang, which is bapa kepada the second girl yang kena rasuk tu, yang the daughter. Dia datang, somehow bapa dia tak sampai lagi atas, tak pijak lagi lantai rumah tu, I don't know, but somehow anak dia boleh tahu bapa dia datang. Terus dia jerit, dia kata, Abah tolong. Somehow macam ada out of character. Yes, macam minta bapa dia tolong. Because dia sendiri yang call lecturer I cakap something happening to my daughter. That bapa tu dia call, something is happening to my daughter, you tak bagi tahu I. Malam tu juga bapa dia datang. Sebab macam mana nak cakap, it is very unsettling sebab it involves so many people, and lecturer I end up almost kena saman dengan parents for the kids yang pergi orientation tu. Sebab katanya pergi orientation tu tak ada written statement ke, something wrong about the setup lah. I'm not really sure how it happens. Then after the whole thing dah habis, kita orang balik, semua orang masih lagi tak percaya. And end upnya yang pergi orientation tu tak sambung belajar kat situ because of the event. Semua tak sambung belajar? Bukan tak semua, almost semua sebenarnya. Sebab ialah junior and senior, boleh tengok balik tak ramai pun yang stay for the whole course. Semua je sebelah. Dia memang diorang join and belah atau memang mungkin sebab the experience is so mishandled, and maybe itu yang buatkan budak-budak tu tak nak continue kat college tu. Sebab memang after that college almost kena saman, and kita orang kena menjawab dengan the chalet punya owner for everything yang kata chaotic tu. Sebab dia tanya korang ada langgar pantang ke tak. How are we supposed to know? The chalet owner ask you that? Not me lah, kita dengar daripada MPP lah, which is my best friend juga sebenarnya. Okay. And the whole thing memang, even after dah balik college, I buat postmortem. Dia gather around the people yang pergi, duduk dalam library, dia tanya, korang ada still lagi tak rasa something wrong? Sebab kita ada bawa ustazah yang boleh tolong scan if there's anything yang melekat dengan ni. But then adalah seorang few still lagi affected dengan benda tu. Were you affected? Personally yes. Sebab in one of the attempts I cuba nak tenangkan kawan I tu, I baca surah ayat kursi. So bila you baca benda tu, it is much better you pergi personally ke orang tu. You don't recite benda tu macam ramai-ramai, sebab kita nak bagi dia dengar. So I cakap dekat sebelah telinga dia, and somehow dia gelak dekat I. Sampai sekarang I tak boleh move, sebab memang dia cakap mocking me lah. It is really mocking me. Sebab bila benda tu gelak kat I macam tu, I turun daripada bus, I almost nangis. I memang tak boleh lah. Sebab benda tu dia one of the things yang buat I fikir kenapa why I still haunted dengan benda tu. Satu tu lah, bila I cakap pasal my ankle tu kan, yang cakap sign tak payah pergi, why you volunteer? If things gonna happen, it's gonna happen. Yeah. But then you shove yourself into it, memang it's gonna be different lah. So even after the event, lecturer I still refer benda tu is the worst case yang orang pernah handle. Sebab college I is a very small college. So kalau katakan kids are coming from a lot of places, daripada Terengganu sebab Pantai Timur kan, so diorang berfokus kat situ. Bila benda tu jadi, dia spread around Kuantan. And then my friend yang dekat college lama pun dia tanya, is this happening to your college? Dia kan, yeah, I was there. I was like, macam mana korang boleh terlibat as a group orientation and everyone is affected? Apa ni semua, macam tak tahu, memang tak tahu.
So, lepas insiden ni, apa jadi pada yang that girl from MPP? The last I heard daripada dia tu, dia pergi berubat. Dia pergi berubat and things were not the same as reported by my friends lah. Sebab she used to be very happy-go-lucky. And then dia jenis memang suka have fun. So you know when people yang suka, kita boleh consider dia as extrovert. So bila benda macam tu jadi kat dia, dia dah tak boleh jadi extrovert, dia macam slow. Mungkin sebab penat ke, I tak sure. Sebab dia kira my matures lah. And things ada recurring episode pada dia after that. She never really recovers lah. Sampai sekarang? Sekarang I tak sure, but the last I tahu memang it's still continuing sampai dia kahwin, which is few years after. Yang lagi satu tu yang haunted with the daughter? Tak sama belajar. Dia quit daripada college tu. Yang boyfriend also? Sama. Quit? Sebab dia orang junior. So dia orang couple masuk sekali, and bila someone quit, dia orang quit lah dua orang. Ada tak apa-apa image daripada pengalaman seram ni yang memang stay dengan Annie sampai sekarang? That one image. There's a lot, tapi I think yang masa dia buka mata tu lah. I tidur sebelah dia, I wake up, dia dah buka mata senyum dekat I. Dalam surau. So it was like, kenapa aku tidur sebelah dia ni? Macam mana kenapa aku boleh tidur sebelah dia dan dia boleh pandang muka aku macam tu? Like, banyak orang tu dalam surau ni. And also, itulah benda tu, it doesn't really appear macam lembaga. Sebab there's also one thing, participant of the orientation tu, ada seorang tu dia nikabis, pakai nikab, and dia mengaku dia ada belajar ruqyah. They go through spiritual journey. Dia kata upon arriving, dia nampak ada makhluk dekat belakang surau tempat yang kita orang bermalam tu. Tapi it's not almost whole bluish. Dia ingat mungkin sebab ada orang lepak dekat tepi tasik. It's a kid actually, duduk kat tepi tasik, just main-main kat tepi tasik. So dia ingat macam anak owner chalet tu. But then bila yang dia tahu benda tu bukan orang, sebab dia nampak lagi the same makhluk dekat tepi sungai tu, and dia tak bagi tahu kita orang sampailah kita orang balik. So dia mengesahkan yang kata apa yang orang lain nampak. Sebab bukan dia seorang je yang nampak. There's another person yang nampak. Tapi dia just, sebab ruang tu besar. And then dia punya owner dekat sebelah je rumah dia. So dia ingat anak owner je lah. Nothing happen. So bila dia cerita tu kata, padan lah, dia sense something wrong. Tapi dia just sebab tak tahu. So even to me yang tak nampak apa pun, when it comes to me, it takes what do you call it? Kesedaran yang you don't really expect. Kita pergi nak orientation, like kenapa tiba-tiba kita nampak benda ni, and it gives you another spiritual. Yang ni sambung belajar tak? Sambung. Habis. And also jadi MPP. Continue another orientation thing. And then I think 2 nights, 2 malam cukup kot for the horror. I hope so.